Guru adalah ejen perubahan. Dari dalam bilik darjah hingga tamat waktu sekolah, tanggungjawab membentuk anak bangsa digalas sebaiknya. Berdepan dunia tanpa sempadan, kini pelbagai cabaran perlu ditempuhi mereka selain memartabatkan sistem pendidikan negara. Sempena Hari Guru, ikuti laporan wartawan Siti Salwa Yusof. Guru amat sinonim dengan kehidupan dan perkembangan anak-anak. Tugas mereka bukan sekadar mengajar di dalam kelas, malah turut bertanggungjawab membentuk sahsia pelajar. Dengan pelbagai cabaran persekitaran, teknik pengajaran dan psikologi pelajar perlu dikuasai golongan pendidik. Perubahan yang agak berat dan juga perlu ditangani bersama untuk seluruh 400 ribu orang guru di seluruh Malaysia ialah dipanggil perubahan budaya. Perubahan budaya ini mengambil masa dan tidak boleh dicapai dalam masa setahun, dua tahun. Perubahan itu sebenarnya berlaku di sekolah dan lebih khusus lagi dalam bilik darjah, hubungan di antara guru dan murid. Dan kita dalam sistem kita akan memastikan bahawa sokongan kepada guru supaya perubahan hubungan guru dan murid itu lebih mantap dan lebih dinamik dan lebih produktif. Dan mudah-mudahan guru-guru kita dapat meningkatkan komitmen kita bersama dalam menjayakan sistem pendidikan kita. Dari penggunaan teknologi sehinggalah kembali ke alam semula jadi, guru sebenarnya berupaya membentuk insan yang bukan sahaja berpendidikan, malah mampu menghubungkait setiap ilmu yang disampaikan ke dalam kehidupan pelajar. Waktu sekarang ni saya rasa banyak kemahiran-kemahiran baru, terutama dalam menguasai kaedah pendidikan yang terkini. Paling diingini oleh seorang guru sebenarnya adalah untuk melihat kesungguhan daripada anak murid kita tu dalam menguasai sesuatu bidang ilmu tu. Kita meraihkan kepelbagaian. Kita tahu anak murid kita ada yang lemah, ada yang ini. Tetapi kalau kita lihat pada kesungguhan mereka, itu pun dah cukup memuaskan hati kita. Cabaran dia yang paling penting sekali bila macam mana you nak handle murid. That one is the most important thing because they are our customers. Lepas tu kalau yang kedua ialah macam mana nak deals with cikgu-cikgu. Sebab bila sekolah kan selalu ada buat program, jadi kita perlukan bantuan daripada cikgu-cikgu untuk menjayakan satu program. And then lagi satu ialah of course pentadbir. Pentadbir yang memberi sokongan, maka semua jadi. Bila saya marah budak kan, pernah seorang budak beritahu saya, saya kan selalu marah. Dia kata, cikgu, bila cikgu marah, saya tak rasa pun cikgu marah. Cikgu, macam mak saya marah saya. Saya rasa sangat very touched. Very touched bila dia kata dia samakan saya dengan ibu dia. Setiap perubahan yang dilakukan pasti memberi kesan jangka panjang. Guru-guru cemerlang, guru yang mampu membentuk generasi masa hadapan. Saya ingin mengucapkan Selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Malaysia. Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru. Terima kasih kepada cikgu kerana banyak mengajar. Kan? Selamat Hari Guru. Selamat Hari Guru kepada cikgu sekolah kami 81. Terima kasih cikgu. Terima kasih kepada guru-guru di Malaysia kerana sudi mengajar kami. Siti Salwa Yusof, RTM.